Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quranul Karim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi yang ceria ini, 10 Safar 1445, bersamaan dengan 27 Ogos 2023, kita masih lagi bersama dengan ma'a ahlil Quran, bersama dengan pencinta Al-Quran. Allahumma ja'alna min ahlihi. Ya Allah, jadikan kami, keluarga kami, para pelajar yang mengikuti pengajian ini di alam maya dan alam nyata, semuanya min ahlil Quran. Jadikan kami dan mereka semua dari kalangan pencinta Al-Quran, orang yang sayang kepada Quran, orang yang menghabiskan masanya untuk memahami Al-Quran dan mengkaji serta mentadaburi sekaligus beramal dengan Al-Quranul Karim. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin. Jadi para jemaah sekalian, pada kali ini ana pilih sebuah kitab yang baru dalam rehlah kita ni, nama dia Asmaul Quran. Asmaul Quran, nama-nama Al-Quran, wa jumlatun min dilalatiha wa ibariha. Dan sedikit daripada apakah maksud makna Quran, makna nama itu. Nama Quran itu, setiap nama ada maksud dia dan ada huraian dia. Madlulat, maknanya ayat, makna ini menunjukkan kepada apa? Sudah pasti para ulama yang menyusun, para sahabat yang telah menyusun Al-Quran, yang telah diarahkan oleh baginda Nabi SAW supaya letak surah ayat ini dalam surah ini. Kemudian surah ini dalam tertib ini, dalam Al-Quran, seperti yang kita dah belajar banyak kali dah, Al-Quran ini mengandungi 114 surah. Al-Quran mengandungi 114 surah. Ingat. Semua kita kena ingat, Al-Quran ada berapa surah? 114 surah. Jadi bagaimana dengan tertib Al-Quran? Adakah Nabi letak gitu je? Ataupun ada tertib itu mengikut wahyu, tauqifi. Dalam bahasa orang belajar istilah ilmu, wahyu ni panggil tauqifi atau ijtihadi. Maknanya kita boleh fikir, ini sesuai duduk di sini. Ayat surah ini sesuai di sini. Atau tauqifi, iaitulah perkara ini telah diputuskan melalui wahyu dari Allah Azza wa Jalla. Mana Allah yang bagi tahu kepada Nabi SAW, letak sini. Maka katabatul wahyi, para penulis wahyu yang menulis mengikut arahan Nabi SAW, baginda Nabi bagi tahu. Bila turun ayat ini, letak di surah ni. Letak di sini. Jadi kerana itu kita mengatakan bahawa ilmu susunan Al-Quran ini wahyu ataupun tauqif diambil daripada arahan Allah Azza wa Jalla. Dalam siri-siri kuliah kita yang lepas, di antara ilmu yang anda rasa menarik dan para jemaah boleh respon kepada uslub ataupun cara penyampaian yang Abu Anas, Al-Faqir Abu Anas pilih dalam kelas tafsir kita dan tadabbur kita kepada ayat-ayat Allah ini, salah satu daripada ayatnya
salah satu daripada perkara yang kita bincangkan selain daripada mula-mula kita baca ayat, kemudian kita pergi kepada muqaddimah surah. Muqaddimah surah melalui tafsir pimpinan Ar-Rahman dan muqaddimah dari kitab yang anda baca, nama dia Al-Muharrar. Al-Muharrar. Kitab ni baru. Kitab Muharrar ni kitab baru. Walaupun dia baru tapi menarik bagi anaknya, dia menarik. Maka dia ada, kemudian ana ambil satu lagi ilmu selepas daripada muqaddimah, ilmu tentang al-munasabah. Munasabatus surah lima qablaha. Maknanya surah ini, contohnya surah An-Nas, kaitan dia dengan surah Al-Falaq. Surah Al-Ikhlas, surah Al-Qul Wallahu Ahad, kaitan dia dengan surah sebelumnya seperti surah Ikhlas yang pertama, iaitulah surah Al-Kafirun. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah, sangat menarik. Dan anda jumpa satu lagi buku, kecil ya buku, tapi menarik insya-Allah untuk kita kongsikan dengan para jemaah, iaitu ilmu munasabah awal surah dengan akhir surah. Baru ni kita break setakat munasabah dalam di awal surah ini dengan surah sebelumnya. Munasabah itu anda ambil dalam kitab Tafsir Al-Munir li Syekh Dr. Wahbah rahimahullahu taala. Ini kita jumpa kitab lebih kurang ni ya, besar kecilnya. Saiz dia kecil tapi insya-Allah manfaatnya besar. Insya-Allah kita kata manfaatnya besar. Sebab apa? Sebab dia akan letak munasabah awal surah dengan akhir surah. Insya-Allah satu penambahan lagi ilmu, dia panggil ilmu munasabat bainal awal dengan akhir surah. Dan yang munasabah yang awal kita kekal, munasabah di antara awal surah dengan akhir surah juga dikekalkan, tapi ada satu tambahan lagi. Insya-Allah anak banyak buku, alhamdulillah. Setiap kali anak pergi haji ke, pergi umrah ke, kita akan cari buku-buku baru yang berkait dengan Al-Quranul Karim. Buku-buku baru yang berkait dengan Quran kita akan kaji, kita akan beli untuk dibaca dan dimanfaatkan ilmunya, maklumatnya, pengetahuannya kepada para jemaah. Kata orang Hammi, pikiran saya, semoga Allah Ta'ala beri taufik dan hidayah kepada Al-Faqir Abu Anas ni, duk mikir bagaimana nak sampaikan, bagaimana nak cuit hati para muslimin dan muslimat supaya mencintai Al-Quran dan memahami Al-Quran, dan kita semua dapat beramal dengan Quran. Itu yang usaha kita. Maka apa yang kita dapat, kita kata alhamdulillah. Yang belum dapat lagi, kita berdoa kepada Allah SWT dengan taufik, dengan hidayahnya dan dengan inayahnya. Dua. Taufik mana Allah Ta'ala beri kepada kita, buka hati kita, cerahkan, lapangkan dada kita, cerahkan pemikiran kita supaya dapat memahami. Itu dipanggil taufik daripada Allah. Inayah. Apa nak inayah? Pertolongan daripada Allah, bantu kita. Nak beri taufik dengan perintah Allah. Kemudian Allah bantu kita untuk rajin, untuk usaha, untuk kerahkan tenaga, untuk aktif, tak pernah jemu, tak pernah puas, tak pernah rasa malah dah aku dengan Quran. Maknanya setiap masa kita akan sentiasa bersama dengan Al-Quran. Nahnu ma'al Quran. Kita bersama dengan Al-Quranul Karim lailan wa naharan. Seperti dalam doa yang kita baca, warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Ya Allah, rezekikan kepada kami dapat baca Al-Quran ana al-laili, pada waktu malam dan pada waktu siang. Maknanya kita nak baca semua. Orang Kelantan kata, kita ni, amba ni nak baca semua Quran. Pagi, petang, siang, malam. Dan ingat, beberapa kali anda ada ulang, berapa jenis bacaan, dimensi bacaan ayat berapa kali? Berapa jenis? 3 jenis. Yang pertama kita baca dengan lidah. Kita kata alhamdulillah kita dah baca sekarang dengan lidah. Yang kedua kita baca dengan hati. Ini dia panggil ilmu tadabbur, baca dengan hati. Yang ketiga qiraah lisaniyah, qiraah amaliyah, kita baca dengan cara beramal. Baca dengan cara beramal Al-Quran yang telah kita pelajari. Kita kata walillahil hamdu wal minnah.
Hanya kepujian bagi Allah Ta'ala di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Karena itulah kita doa, di antara doa kita, Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Coba para jemaah ikut. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zakkirna ma nusina wa manfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. 3 permohonan yang kita minta bersama dengan permohonan yang telah diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita kata apa? Waktu pagi, waktu subuh macam ni, kita baca Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, kita minta dengan namamu yang maha indah, dengan sifat yang maha tinggi, supaya engkau beri kepada kami ilmu yang bermanfaat. Wa rizqan wasi'ah, wa rizqan tayyiba, rezeki yang baik yang kita nak. Apa makna yang baik? Ada setengah orang, kenapa ustaz tak minta rezeki yang luas? Saya kata lafzun nabawi, lafaz yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menarik, sebab Nabi kata rizqan tayyiba, rezeki yang baik. Apa makna rezeki yang baik? Rezeki yang baik ni maknanya rezeki yang sesuai dengan kita. Yang pertama, Allah beri pada kita yang halal. Haram kita tak nak. Syubhat kita jauhi. Yang kedua, makna baik itu Allah pilih kita. Kalau aku beri setakat ni, hamba-Mu ni, hamba aku ni, kalau aku beri setakat ni, dia akan syukur, dia akan infak, dia akan guna pada jalan kebaikan, dia tidak lara, dia hadza tayyiban. Tapi kalau aku beri lebih daripada ni, mungkin dia jadi lara, mungkin dia jadi kata orang tak dengar kata, mungkin dia akan ada sifat-sifat korun yang takabur masuk, dan dia pun dulu boleh ikut kuliah pagi, petang, siang, malam, mungkin lepas pada ni kita sudah kehilangan seorang pencinta ilmu sebab sibuk dengan dunia. Itu maksud rizqan tayyibah, rezeki yang baik. Wa amalan mutaqabbala, sudah pastinya bila kita beramal apa yang kita nak Allah Ta'ala kabulkan amalan yang kita buat. Kalau kita beramal Tuhan tak kabul, rugi kita. Kalau kita beramal Allah tak kabul, maka kita kerugian besar. Kita telah menghabiskan masa, habiskan tenaga, habiskan segala perkara, tiba-tiba amalan kita tidak dikabul oleh Allah Azza wa Jalla. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Arsyil Azim, taqabbal minna jami'a a'ma salihah a'malina ya Rabbal Alamin ya Arhamar Rahimin. Kemudian doa yang saya sebut tadi diajar oleh para ulama. Kita kata Allahumma, siapa boleh tulis, tolong bantu tulis. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Ya Allah, ajarkan kepada kami semua ilmu yang memberi manfaat kepada kami. Wanfa'na bima 'allamtana, dan berikanlah manfaat semua ilmu yang engkau ajarkan kepada kami. Engkau ajar dan manfaatkan ilmu. Sebab ilmu ni kalau kita dapat walaupun banyak, tapi tidak berguna untuk hidup kita. Contohnya kita tahu benda ni halal, benda haram, tapi kita rempuh masuk. Yang halal pun kita ambil, yang haram pun kita lantak. Ilmu ada. Ilmu tentang riba sudah ada. Ilmu tentang rasuah sudah ada. Ilmu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, jangan makan harta orang dengan batil, sudah ada. Tapi kita gomo juga, maka kita mengatakan itu ilmu yang kita dapat tidak memberi manfaat kepada kita, wal iyazbillah. Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada perkara yang cukup berbahaya ini. Jadi para jemaah sekalian, itu di antara perkara yang berbahaya, yang jangan suka-suka, jangan kita rasa remeh. Jadi kita nak, jadi ilmu yang bermanfaat. Sekarang ni ilmu, insya-Allah saya rasalah banyak sudah tuan-tuan dan puan-puan dapat ilmu. Bermula daripada saya sendiri. Banyak ilmu kita dapat. Tetapi ilmu yang diamalkan, ilmu yang dipraktikkan dalam hidup kita, dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita, banyak mana ilmu yang telah kita ini soalan. Kata orang, soalan yang memeningkan kepala, yang menyebabkan orang-orang soleh hilang selera nak tidur, hilang ketenangan nak tidur, hilang selera makan sebab belajar banyak tidak beramal. Maka beramal. Kemudian kita ambil dengan doa, dengan ayat Quran yang Allah Ta'ala ajar para Nabi,
wazidna ilma, ya Allah sentiasalah tambahkan kepada kami ilmu, tambahkan ilmu, tambah kami, sebab ilmu yang kau ajar kami dah dapat manfaat dengan dia, dengan kita beramal dengannya. Kita kata alhamdulillah. Inilah dia panggil, minta maaf, mukaddimah kita agak orang kata semangat sikit panjang, sebab nak bagi semangat kepada saya dan kepada para pencinta ilmu sekian, biar kita terus bersemangat untuk menimba ilmu, untuk mencari sebanyak-banyak ilmu. Lebih lagi ilmu yang paling mulia di atas dunia ni, ilmu tentang Al-Quran, ilmu memahami kalamullah, dan ilmu memahami sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dia panggil al-wahyaini, dua wahyu. Mana wahyu daripada Allah Azza wa Jalla, lafzan wa ma'nan, iaitu Al-Quran Karim. Yang kedua wahyu, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah Taala ada bagi anugerah sijil kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa nabi kita tidak bercakap dengan hawa nafsu. Apa yang dia kata itu wahyu daripada Allah Azza wa Jalla. Maka kita kata ini wahyu yang kedua. Dua-duanya adalah kembar siam yang tak boleh dipisahkan. Jangan ada orang mari tunjuk kerah kepala, aku nak ikut Quran je, hadis tak mau. Kita kata sombong awak. Aku mau pakai hadis je, Quran tak mau. Itu pun lagi tak betul. Yang betulnya beriman dengan Quran dan dijelaskan oleh hadis, maka itu yang kita kata itulah yang benar, itulah yang tepat, itulah yang sepatutnya insya-Allah kita sebagai pencinta Al-Quran dan Sunnah, dan kita juga telah declare kita sebagai Ahlus Sunnah, maka tidak mungkin tak baik, tak juruhnya kita kalau kita tidak dapat beramal dengan apa yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik para jemaah sekalian, kita nama dia Asmaul Quran, nama-nama Al-Quran. Dia kata bahsun mukhtasarun fi bayani jumlatin wafirah min asma'il Quran Al-Karim. Dia kata satu kajian yang ringkas yang telah mengumpulkan dalam kitab ini ada 15 nama Quran, 15 nama. Kemudian isu yang perkajian yang ke-16 Asma'un Ukhra, ada beberapa nama lain lagi, nama-nama lain lagi, tapi yang masyhur ada 15, ada tambah lagi. Insya-Allah para jemaah sekalian ikutilah. Bila ada masa ana akan cuba baca buku ni sampai kita khatam 16 berapa nama Al-Quran ini. Sebab saya teringat kata-kata Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Nawawi kata apa? Dia kata banyaknya satu perkara itu bila banyak nama, menunjukkan kepada ketinggian perkara itu. Di antara yang banyak nama Allah Azza wa Jalla. Walillahil asmaul husna. Allah Ta'ala memiliki nama-nama yang maha indah. Allah Ta'ala memiliki nama-nama yang comel. Jadi kalau kita menghayati nama-nama Allah, kita mengikuti dilalat apa yang terkandung dalam nama Allah, maka kata Nabi SAW, man ahsaha dakhalal jannah. Ahsaha bukan setakat hitung saja. Sebab itulah anak kata kalau kita ni setakat hitung saja, bilang saja, yang masuk syurga dulu daripada kita CD dengan kaset lah. Sebab dia hafal kuat. Sekarang ni MP3 orang panggil. Lagi cepat. Tapi dia tak tahu apa. Maka kita pun bukan sekadar hafal saja, tapi kita kena tahu madlulat, madmunat. Jadi bila kita tahu, kita beramal dengan dia, kita duduk di bawah payung nama-nama Allah, itu baik. Kemudian yang kedua, nama Nabi SAW juga banyak. Dan ada kitab-kitab yang menulis tentang khasaisul Mustafa, ciri-ciri keistimewaan Nabi SAW, tapi sebahagian daripada nama dia tidak sahih. Nama dia tidak sahih, maka kita mengatakan kita ambil yang sahih. Alhamdulillah. Kemudian di antara yang banyak lagi nama Al-Quran. Di sini kita ada dalam kitab kita ni ada 16 nama lebih menunjukkan ketinggian Al-Quran. Kemudian yang seterusnya nama Makkah. Makkah Al-Mukarramah juga banyak nama.
Madinah Munawwarah juga banyak nama. Jadi itu analisa kesimpulan yang dibuat oleh Al-Imam Al-Hafizun Nawawi rahimahullah ta'ala banyak. Satu perkara, kalau banyak nama dia menunjukkan kepada ketinggian perkara yang tersebut. Kita kata walillahil hamdu wal minnah. Baik, pada jemaah sekalian, kita tamatkan mukadimah, kita pergi kepada perbincangan agak ilmiah. Tapi insya-Allah seperti yang Abu Anah dah biasa dengan para jemaah, saya tahu di depan saya ni ada pelbagai lapisan masyarakat. Daripada orang kampung biasa, orang pondok, orang yang berpendidikan agama, yang berpendidikan di mana saja ada, kita kata kita raikan semua semua fi'at an-nas, semua lapisan. Ada orang Kelantan, ada orang KL, ada orang lain-lain. Jadi bahasa kita insya-Allah boleh dipahami. Kalau ada yang tak faham, boleh tanya kawan-kawan, akan diterjemahkan bahasa itu ke bahasa yang lebih dipahami. Baik, al-mabhasul awal, tulis. Nama yang pertama Al-Quran. Nama dia Al-Quran. Nama dia Al-Quran. Al-Quran huwa al-ismul masyhur. Nama yang paling masyhur sekali bagi kita Allah Ta'ala untuk umat ini, Al-Quran. Al-Quran. Bila orang sebut Al-Quran, orang tak akan bertukar lagi dah. Sebut je Al-Quran, semua orang tahu, oh ini kitab Allah. Ini kitab Allah SWT yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua orang tahu dah. Kitab Allah, semua kita boleh faham. Oh, ini kitab Allah. Al-Quran ni. Maknanya kalau disebut Al-Quran, Allah Ta'ala sebut Al-Quran, dia kata Al-Quran itu apa makna Al-Quran? Kitabullah. Boleh. Al-Quran kitabullah al-munazzal, yang diturunkan ke atas Nabi atau kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kitab Allah yang diturunkan. Turun dari mana? Dari langit. Al-Quran turun pada malam Lailatul Qadri yang pertama dulu mula-mula turun, iaitulah dipanggil daripada Lauhil Mahfuz ke ila sama'id dunia, ke langit dunia. Daripada Lauhil Mahfuz ke langit dunia. Itu dia panggil penurunan yang pertama. Kemudian diturun secara berperingkat-peringkat. Tengok dia kata, Kitabullahil munazzal ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam munajjaman, secara berperingkat-peringkat. Al-muta'abbadu bitilawatihi, al-maktufu bainal masahif, yang ditulis di antara mushaf, al-muta'abbadu bitilawatihi. Tengok, al-muta'abbadu bitilawatihi, kita beribadat dengan baca Quran. Baca Quran ibadat. Saya tak fahamlah Abu Anas. Baca dulu. Jangan duk sibuk faham tak faham. Yang kita bimbang hari ni, bacanya tidak, faham pun tak. Kita kata dua-dua rugi. Jadi kita baca dulu, insya-Allah kepahaman akan datang sikit demi sikit. Orang Kelantan kata koho-koho mari, insya-Allah. Jadi bila mari sikit demi sikit, jadi kita akan faham biiznillahi azza wa jalla dengan kita banyak mengkaji. Al-muta'abbadu bitilawati, yang ditulis di antara dua mushaf. Jadi itu yang dia apa ni? Itu dipanggil ta'rif Al-Quran. Al-Quran kitab Allah yang diturunkan, yang muta'abbadu bitilawatihi. Jadi panjang lagi lah dia punya ta'rif Al-Quran. Kita ambil ringkas. Liyakuna lil'alamina nazira, menjadi peringatan kepada sekalian alam. Jadi alam manapun yang di atas dunia ni yang nak memahami kalamullah, Al-Quran. Siapa dia baca Quran, dia beribadat. Habiskan masa dengan Quran, tak rugi. Ibadat. Faham tak faham, itu tahap yang pertama. Yang kita faham, kita kata alhamdulillah. Yang kita tak faham, kita usahakan untuk kita faham. Jangan kata tak dah, tak faham dah, tak jadi dah. La, kita kata kita mesti memahaminya. Sebab apa? Bila kita faham, kita akan beramal. Bila kita beramal, darajat kita makin naik, makin tinggi. Sebab itulah dipanggil Al-Quran ini memberi syafaat kepada orang yang membacanya dan orang yang beramal dengannya biiznillahi azza wa jalla. Baik para jemaah sekalian, itu dipanggil. Maka para ulama bahasa mengatakan Al-Quran itu ismu alam.
nama satu benda ghairu mushtaq, yang tidak diambil daripada benda lain. Khasun bi kalamillahi azza wa jalla. Khas untuk kata-kata Allah Ta'ala, maka kita panggil Al-Quranul Karim. Inilah yang disebut oleh para ulama. Banyak lagi lah kata-kata, saya tak ambil lah. Kalau kita ambil banyak, kita pun pening. Hak mana satu nak pakai. Sebab tu dalam kelas tafsir kita, ana ambil pandangan tu pandangan, akhir sekali kita pilih ulama-ulama yang merumuskan pandangan. Dia kata apa merumuskan pandangan? Dia kata was-sahih wal aula war rajih. Ini. Jadi kita pun sebut yang tu supaya para jemaah tidak kepeningan. Kita dengar pandangan tapi kita tidak pening. Sebab apa tak pening? Sebab kita tahu ini yang kita nak pegangnya satu. Nak pegangnya satu. Maka Al-Quran itu dia panggil, kenapa nama dia Quran? Tengok dia kata sebab nama dia Quran, dia kata jam'un, sebab dia terkumpul dalam tu ayat-ayat. Kalau kata Quran, dia panggil Al-Quran sebab dia terkumpul. Seorang ulama, tokoh ulama yang mengkaji tentang mufradatul Quran, kalimat Al-Quran. Nama dia Ar-Raghib Al-Asfahani. Dalam kitab dia Mufradat, jadi mufradatul Quran. Dia kata apa? La yuqalu li kulli jam'in Quran. Bukan semua benda yang kita kumpul maklumat tu nama dia Quran. La. Wala li jam'i kulli kalam Quran. Kita kumpulkan kata-kata orang jadi Quran. Tidak. Wa innama summiya Quran. Kenapa? Dan dia dinamakan Quran itu Quran. Dengar ni. Kenapa nama Quran? Hari ini tadi kita definisi Quran. Sekarang ni kita nak ambil lafaz Al-Quran. Kenapa Allah namakan kitabnya yang diturunkan kepada Nabi SAW ini Quran? Lish, limadha? Orang Kelantan kata apa? Kenapa? Sebab likaunihi jama'. Karena Quran ini telah mengumpulkan samarat, semua buah-buah. Mengumpulkan semua buah-buah, semua isi-isi kandungan, semua khulasah, pati-pati al-kutub as-salifah al-munazzalah. Kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi terdahulu, Taurat, Injil, Zabur, Suhuf. Intipati dia, tauhidnya, dengan akhlaknya, dengan adabnya, ada dalam Quran. Cuma hukum berbeza. Hukum berbeza sebab setiap Nabi ada beberapa hukum yang berbeza dengan Nabi lain mengikut kesesuaian masa, mengikut kesesuaian tempat mereka. Karena itu dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa nahnu ma'asyiral anbiya ikhwatul li'alat. Kami para nabi adik-beradik tiri. Adik-beradik tiri, bapa satu, mak lain-lain. Apa maksud? Maknanya agama kita sama, agama kita Islam. Ajaran kita tauhid pada Allah Azza wa Jalla. Tak ada mana nabi tak ajar tauhid, semua nabi. Walaqad ba'atsna fi likulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibut taghut. Allah kata setiap nabi yang kita setiap umat kami bangkit seorang rasul, ajaran merekanya an i'budullah, sembahlah Allah, wajtanibut taghut, dan jauhkan diri daripada taghut. Ini dipanggil ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, para anbiya seluruhnya. Yang berbezanya beberapa sudut syariat berbeza. Maka nama Quran itu sebab Quran telah mengumpulkan zubdah, intipati, intisari, khulasah kepada ajaran kitab-kitab yang terdahulu. Waqila, ada juga ulama kata li'annahu jama', dalam Quran yang telah mengumpulkan anwa' al-ulum, semua ilmu ada dalam Quran. Kita nak belajar ilmu ibadat, ilmu tauhid, ilmu akhlak, ilmu tasawuf, ilmu sains, ilmu saja teknologi, ilmu astronomi, ilmu semua dalam Quran. Jadi tidak ada yang tertinggal dalam Quran. Allah Taala sebut dalam Quran, ma farratna fil kitabi min syai'. Ma farratna fil kitabi min syai'. Kami tak tinggal apa benda pun dalam Quran ada disebut. Tapi kena cerdiklah pula. Dia kata, saya 3 kali Quran ada, wad durian war rambutan tidak ada. Macam mana tu? Ada orang tak apa habis mengaji, mari duk komen. Dia kata, ustaz kata dalam Quran ma faratna, kami tak tinggal apa dalam Quran kami sebut belaka. Tapi durian tak ada, rambutan tak ada.
Ikan keli tak ada. Macam mana nak kata? Kita kata kita kena cerdik. Bukannya buku novel, bukannya buku katalog menu makanan. Al-Quran kitab hidayah, kitab tunjuk. Allah Taala sebut wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'is. Allah kata aku halalkan kepada mereka yang baik, aku haramkan yang jadi motel baik tak baik? Baik. Sedap. Ada racun? Tak ada. Maka banyak ketiman, itu cerita lain. Masuk dalam kategori tayyibat. Itu dia panggil, itu makna Al-Quranul Karim. Allahu Akbar. Itu yang pertama. Ada juga yang mengatakan innama summiya Qur'anul Qur'an. Dinamakan Quran itu Quran li'annal qari, kerana para pembaca Al-Quran yuzhiruhu wa yubayyinu min fihi. Sebab bila kita baca Quran, kita menzahirkan ayat-ayat itu melalui mulut kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi kita zahirkan, kita nyatakan ayat-ayat itu kepada alam. Itu dia panggil, nama dia Al-Quran. Tamam. Allahu Akbar. Baiklah. Kemudian dalam Quran, dalam Al-Quran, ada beberapa cara Allah Ta'ala sebut nama kalimah Al-Quran. Dalam Quran, ada beberapa nama Allah Ta'ala sebut tentang lafaz Al-Quran. Tuan Syekh kita ni, sarada. Mana dia macam satu analisa. Dia buat semua sekali ayat. Tapi Ana tak. Ana akan ambil 2 atau 3 contoh saja. Kalau tidak, panjang kita tak habis buku ni. Kalau setakat 4-5 siri, walaupun 15-16 nama, tapi mungkin tak akan habis dalam masa yang terdekat. Saya yakin tuan-tuan dan puan-puan, para pencinta Al-Quran, nak tahu apa dia 15. Dia kata nak tahu selalu. Nak tahu selalu, kita baca selalu pun boleh. Nanti kejap. Di akhir nanti saya sebut nama-nama untuk dicatat oleh para jemaah. Kemudian tanda satu-satu, kita akan pergi satu persatu. InsyaAllah, biiznillahi azza wa jalla. Jadi yang pertama Allah Ta'ala sebut mu'arrafan bi'al min ghairi wasfin. Allah Ta'ala sebut kalimah Al-Quran dengan ada alif lam depan, ta'rif, tapi dia tak sebut sifat. Tak sebut sifat Quran tak apa-apa, dia sebut Quran je. Contohnya dalam suratun Namli ayat 6, wa innaka latulaqqal Qur'an. Wa innaka latulaqqal Qur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka, kamu akan terima Al-Quran daripada Allah yang maha bijaksana, yang maha mengetahui. Ini dipanggil dalam suratun Namli ayat 6. Jadi kata di ulama tafsir, Ibnu Qutaibah dia kata ayyal yulqi alaika, Allah Ta'ala campakkan Quran ini malam melalui Jibril bawa kepada Nabi SAW, fatatalaqahu anta, ay ta'khuzu, muatrima Al-Quran itu sendiri. Jadi dia tak sebut sifat, cuma dia sebut al-ta'rif, mana Al-Quran, maknanya Quran ini, Quran inilah, bukan kitab lain, tanpa menyebut sifat. Jelas itu kan. Ketika Allah Ta'ala turun Al-Quran, dia tak sebut sifat. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa bayyinat. Tapi dia nak Al-Quran tu, kamu huraian dia adalah hudan linnas wa bayyinat min huda wal furqan. Maka disebut dengan disebut dengan alif lam di sini. Ketika Allah Ta'ala, jemaah kita ni pencatat dia marah, tak sebut nombor ayat. Al-Quran, Al-Baqarah 185. Kemudian Allah Ta'ala sebut ketika menyebut wahyu. Dia kata apa? Wa uhiya ilayya hadzal Quran. Suratul Insan ayat 23. Wa uhiya ilayya hadzal Quran liunzirakum bihi wa man balagh. Telah diwahyukan kepada aku hadzal Quran, Quran ni. Itu dia panggil. Kemudian ketika kita arahan supaya bertadabbur Quran, Allah kata innal ladzi farada 'alaikal Quran laradduka ila ma'ad. Tengok. Innal ladzi farada al-Quran, ai Allah Taala yang meletakkan kewajipan kamu kepada Quran, baca, tilawah,
beramal, sampaikan, beramal. Itu dia panggil. Itu Al-Quran. Itu kategori yang pertama. Allah Ta'ala letak kalimah Al-Quran dengan alif lam, tapi tanpa menyebut sifat. Kemudian kita berpindah kepada kategori yang kedua. Kategori yang kedua, nombor dua, zakarahu mu'arrafan bi'al. Dia sebut dengan alif lam, ta'rif dengan sifat Quran. Contoh, surah yang tuan-tuan selalu baca, surah Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wal Al-Quran Al-Hakim. Quran Al-Hakim yang penuh dengan hikmah, penuh dengan segala perkara yang baik. Mana alif lam, bagi Al-Quran ada alif lam, tapi dia sebut sifat dia, Al-Quranil Hakim. Al-Quran yang hakim, makna Quran yang sangat mulia. Itu sifat dia mulia. Jadi kata Ibn Katsir kata wal Quran al-Hakim ay la ya'tihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Tidak ada kebatilan daripada mana-mana sudut Al-Quran, tak ada yang batil. Tidak ada yang batil, tidak ada yang batil. Jadi itu dia panggil Al-Quran disebut dengan sifat, seperti dalam surah Yasin tadi ayat 1 hingga 1 dan 2. Dalam suratul Hijri Allah Ta'ala sebut, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. Naknya Al-Quran Al-Azim, Quran yang agung. Quran agung, kata Al-Wahidi, Al-Quran Al-Azimul Qadr, tinggi kedudukannya. Jadi sifat Al-Quran itu banyak lagi lah. Al-Quran Allah Ta'ala sifat dengan wal Qur'ani dzikri. Qaf wal Qur'anil Majid. Itu dia panggil Al-Quran disebut dengan alif lam dan ada sifat dia. Kategori yang ketiga, zakarahu mujarradan min alin wa minal wasl. Allah Ta'ala tak sebut alif lam dan tak sebut sifat. Tengok dalam surah Yunus ayat 61 Allah kata wa ma takunu fi sya'nin wa ma tatlu minhu min Qur'anin. Tengok dia sebut Quran, tak ada alif lam, tak ada sifat. Dalam surah Al-Isra ayat 106, wa Qur'anan faraqnahu 'ala an-nasi 'ala muksin. Quran ini kami turunkan kepada manusia secara berperingkat, supaya kamu baca manusia ni, baca pada orang. Jadi kalau turun sekaligus letih, koho kata orang, koho itu lebih baik. Kategori yang keempat, Allah Ta'ala sebut tak ada alif lam, tapi ada sifat. Ma'al wasfi, ada sifat. Alif lam ra, tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Qur'anin mubin. Tak ada alif lam, tapi ada sifat dia. Quran mubin. Mana Quran mubin? Quran yang sangat nyata. Qala at-Tabariyu ay liman tadabbur. Nyata bagi orang yang tadabbur. Maknanya orang yang kaji, orang yang mengaji, orang yang teliti Al-Quran, sangat nyata bagi dia. Sebab Allah Ta'ala ada jamin Al-Quran itu sangat nyata. Saya tak faham ni Ustaz. Mengaji Quran tak? Mengaji berapa hari baru? Mengaji 2-3 hari baru tak faham Quran nak lari dah. Sabar dulu. Tengok kita baru khatam Quran 2 hari lepas. Kita kata Alhamdulillah. Itu pun 7 tahun proses. Kalau tidak kerana Covid, selepas daripada pertolongan Allah Ta'ala sudah pastinya, mari tidak kerana Covid, anak rasa 10 tahun lagi tak khatam. Tapi Allah Ta'ala bagi peluang. Jadi Alhamdulillah, baru sekali lalu. Jadi kita lalu lagi, kita lumakkan lagi, kita teliti lagi. InsyaAllah, dalam beberapa CD yang Ana bincang baru ni, Ana rasa Ana nak masuk lagi satu subjek baru dalam kuliah kita ni. Mungkin saya akan pilih lah. Mana kita ambil 5 hari seminggu untuk tafsir Quran secara berterusan. 1 hari lagi kita ambil bacaan tentang dia panggil ayatul ahkam. Ayatul ahkam, ayat hukum. Saya bimbang nanti kita duk baca cerita, ya, dengar cerita Fir'aun, dengar cerita Qarun, dengar cerita Nuh, dengar cerita Nabi tu Nabi ni.
tapi kita tak fokus kepada ahkamul Quran. InsyaAllah, ana akan pilih kitab yang ada terjemahan. Nanti ana cari di kedai kitab yang ada terjemahan, ana akan baca mungkin seminggu sekali. Biiznillah azza wa jalla, supaya kalau tak ada terjemahan, ada yang tulis, ada yang tak tulis. Jadi kalau ada terjemahan di tangan, para jemaah sekalian akan senang sebab kita ada kita ada teks di tangan. Boleh pilihlah. Cuma kalau nak baca semua panjang. Sebab setiap kuliah kita akan ambil satu tajuk. Jadi insya-Allah ana akan ringkaskan untuk 40 minit ni kita akan ringkaskan, kita akan gunakan masa yang cukup. Bolehlah dengan pengalaman kita belajar mengajar di universiti, kita ada silibus. Kalau mengajar pondok tak apa. Mengajar pondok selagi tak khatam awak duduk 30 tahun. Sampai bercucu kat pondok pun ada. Tapi mengaji universiti no. Lah, dia ada silibus. 3 bulan semester ni awak kena habiskan beberapa ayat. Jadi insya-Allah ilmu-ilmu yang kita Allah Taala beri kepada hamba-Nya Al-Faqir Abu Anah ni, kita akan gunakanlah untuk menyampaikan kalamullah, untuk memandaikan umat ini, kita sendiri, keluarga kita dan masyarakat yang berminat untuk bertalaki dengan kita. InsyaAllah kita akan usahakan supaya kita pandai, supaya kita dapat ilmu, kita dapat maklumat sebanyak mungkin tentang kitab Allah. Mudah-mudahan kita mati dengan husnul khatimah. Kita ditemani oleh Al-Quran dalam kubur kita. Allahumma ja'alhu, jadikan Quran ini rabi'a qulubina, penyejuk mata hati kami. Kita duduk di tempat yang sejuk ni, kita tengok pula bunga-bunga, tengok macam-macam pelbagai bunga. Maknanya dia panggil itu, dia panggil rabi'a qulubina. Sempena dengan duduk di tempat sejuk, kita cerita tentang Al-Quran itu juga menjadi penenang hati, penyejuk mata hati, dan menjadi peneman kepada kita dalam kubur. InsyaAllah, sebagaimana dia menjadi penunjuk arah di dunia, dia menjadi peneman dalam kubur di saat kita kesunyian, dan juga akan menjadi pemandu kita di akhirat untuk bawa kita ke syurga. Sebagaimana disebut oleh Nabi SAW kepada Ahlul Quran, Iqra' warattil wartaqi, teruskan baca, teruskan naik darjat, di mana darjat kamu dalam syurga akhir apa yang kamu baca. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna min ahli Quran. Ya Allah, jadikan kami semua ini ahli Quran, orang yang mencinta Al-Quran, orang yang menyayangi Al-Quran, orang yang baca Al-Quran tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar, pada pagi, pada petang. Warzuqna tilawatu ana al-laili wa atrafan nahar, dan berilah kepada kami kepahaman yang baik dengan kepahaman salafus salih kepada ayat-ayat-Mu ya Allah, serta bantulah kami untuk beribadat, beramal dengan apa yang kami pelajari ya Rabbal Alamin ya Arhamar Rahimin. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, minta maaf saya hanya dapat ambil satu je hari ini. Kita daripada 15 kita kata alhamdulillah. InsyaAllah siri yang akan datang saya akan sambung al-mabhasus tsani al-kitab. Al-kitab. Makna nama Al-Quran yang kedua Al-Kitab. Kalau tuan-tuan kaji tadi, cari Al-Kitab dalam Quran berapa jenis. Dia dalam Quran ada, saya bagi tip hari ni untuk di orang panggil diulang kaji dulu, apa dia panggil research dulu. Dalam Quran Al-Kitab ada 2 tulisan. Satu kaf ta ba, kemudian dia letak alif panjang atas ta. Alif kecil, kaf ta ba. Bacanya kitab. Satu lagi kitabun, ada alif. Kaf ta alif ba. Apa beza? Tunggu dalam sidang akan datang, insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata Abu Anas, Al-Quran makin dipahami, makin dirindui. Sebagaimana orang yang makan buah kurma, makin dikunyah, makin terasa manis. InsyaAllah kita akan raih kemanisan Al-Quran apabila kita memahaminya. Assalamualaikum.